double spicy hot chicken flavored ramen with add sugar. Daripada Samyang. Itulah. Mana halal dia ni? Tak jumpa pula halal ni. Inilah halal dia. InsyaAllah yakin dan pasti Samyang di hati. Ini cekman. Betul ke? Letak hot water. Lepas tu ni untuk apa? Tutup balik. Just for me. Oh, yang ni dia ada rah dari sini. Lubang ni kita tebuk je. Gitu. Jadi dia tuang je macam tu. Kita tuang water. Kita masukkan perancis. This is double spicy. Ready? You should have ate the noodles that I got. The noodles. I don't have the veggies in here. I love them. What does it? Pedas dia yang tarik tu. Sedap ni. Bila dah sampai kat sini, kat lidah. Hai saya. Panas saya. Kongsi dan subscribe. Sebagai subscribe saya. Naik. Bye bye. Keluarga Island di hati 4A.